Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. Sistem pakalan data utama padu merekodkan 2.38 juta pengemaskinian maklumat individu berdasarkan sumber data pentadbiran setakat semalam. Padu dalam hantaran di Facebook berterima kasih kepada rakyat Malaysia atas sokongan diberikan sejak dilancarkan Perdana Menteri 2 Januari lepas. Menurut infografik yang turut dikongsikan, Selangor merekodkan jumlah tertinggi iaitu seramai 0.38 juta individu, diikuti Sarawak 0.31 juta dan Johor 0.24 juta. Kementerian Komunikasi akan menjalinkan kerjasama dengan kerajaan negeri untuk mengenalpasti sekolah mengalami masalah capaian internet yang perlu diberi keutamaan tahun ini. Menterinya berkata pendekatan itu dilaksana bagi menyokong inisiatif yang akan diperkenal Kementerian Pendidikan. Fokus utama adalah memastikan guru dapat manfaatkan internet sepenuhnya bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran. Kementerian Pendidikan sekali lagi tegaskan bantuan awal persekolahan BAP perlu diserahkan kepada murid tanpa sebarang pemotongan di peringkat sekolah. Ibu bapa diminta buat aduan jika berlaku pemotongan. Siasatan akan dilaksanakan dan wang yang dipotong akan dikembalikan semula kepada ibu bapa. BAP disalurkan bagi meringankan beban ibu bapa. Ini pula mengenai majlis graduasi sekolah. Kementerian Pendidikan galakkan ia diadakan secara sederhana sebagai penghargaan dan meraikan pelajar. Bagaimanapun, perbincangan dengan ibu bapa serta persatuan ibu bapa dan guru adalah asas kepada majlis graduasi. Penganjuran tersebut memerlukan persetujuan semua pihak terlibat. KPDN laksana skim harga maksimum musim perayaan di seluruh negara sempena sambutan Tahun Baru Cina berkuat kuasa 6 hingga 14 Februari. Menterinya, Dato' Armizan Rahmat Ali berkata ia melibatkan 11 jenis barangan yang dikawal melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dan membolehkan penentuan harga dibuat terhadap peringkat pengeluar, pemborong dan peruncit. Hukuman penjara Datuk Seri Najib Tun Razak dikurangkan daripada 12 tahun kepada 6 tahun. Hukuman denda yang turut disabitkan pada tahun 2022 dikurangkan daripada RM210 juta kepada RM50 juta. Lembaga pengampunan maklumkan bekas Perdana Menteri itu bakal dibebaskan pada 23 Ogos 2028. Keputusan dibuat menerusi persidangan kali ke-61 Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya yang dipengerusikan Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Operasi mencari tahanan Rohingya yang melarikan diri dari depo tahanan sementara Immigration Bidau semalam diteruskan. Ketua Polis Perak berkata 7 sekatan jalan raya dibuat bagi mengesan kesemua tahanan berumur antara 17 hingga 35 tahun itu. Dalam kejadian semalam, 131 parti melarikan diri. Mereka terdiri daripada 115 orang etnik Rohingya dan 16 lagi warga Myanmar. Seorang disahkan maut dalam kemalangan di kilometer 335 Lebuh Raya Utara Selatan dekat Bidau. Terbaru, 4 daripada 130 parti yang melarikan diri telah dijumpai setakat 4 petang tadi. Ketua Pengarah Immigration berkata seramai 100 lagi anggota Jabatan Immigration dan PGA digerakkan untuk mengesan mereka. Sementara itu, depo tahanan sementara Immigration Bidau Perak ditutup sepenuhnya buat sementara. Seramai 435 tahanan yang masih berada di depo berkenaan dipindahkan ke 6 pusat tahanan lain. 60 tokan penagih dan orang dikendaki tahan di dalam op tapis khas selama 3 hari dijalankan polis daerah Kuala Muda. Turut dirampas lebih 80 gram dadah pelbagai jenis. Menurut Ketua Polis Daerah Kuala Muda, operasi dijalankan pada 29 hingga 31 Januari lalu. Lebih 180 pemeriksaan dilakukan di beberapa lokasi dikenalpasti jadi sarang penagih dadah. Semua suspek disiasat mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952. 3 anggota ATM maut selepas trak dipandu mereka dirempuh sebuah lori di Lebuh Raya Utara Selatan di Gurun Kedah. Kejadian berlaku ketika ketiga-tiga trak tentera berkenaan berhenti di laluan kecemasan kerana salah satu trak mengalami kerosakan. Ketiga-tiga anggota tentera terbabit meninggal dunia di lokasi kejadian. Manakala pemandu lori cedera parah, Ketua Polis Daerah Kuala Muda mengesahkan dan melaporkan kejadian.
7 wanita warga asing bersama 3 lelaki tempatan ditahan dipercayai terlibat sindiket pelacuran. Tangkapan dibuat di Taman Bukit Indah Johor Bahru 25 Januari lalu. Ketua Polis Johor berkata penangkapan suspek berumur 26 hingga 56 tahun itu dijalankan menerusi 3 serbuan berasingan. Sindiket juga dipercayai terlibat dengan aktiviti dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 372A, 372B dan 373 kanun siksaan selain Seksyen 6 kurungan 1 kurungan C. Anggota polis berpangkat sarjan yang ditahan 28 Januari lalu atas kesalahan merogol direman sehari lagi bagi membantu siasatan kes rogol lain. Perintah reman dikeluarkan Hakim Mahkamah Majistret Batu Gajah. Suspek berusia 42 tahun itu sebelum ini ditahan dan direman 4 hari selepas disyaki merogol pelajar tingkatan 4 pada Julai dan Oktober tahun lalu. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 376 Kanun Siksaan. Sebuah kenderaan dipandu pelancong warga asing disita dalam ops khas bulan perayaan 2024 yang diadakan di Jalan Pantai Kok Langkawi. Semasa ditahan, pemandu warga negara Switzerland itu memandu kenderaan berkenaan tanpa lesen yang sah. Lesen kenderaan motor LKM juga telah tamat tempoh dan tiada perlindungan insurans. Notis P22 telah dikeluarkan dan kenderaan disita di bawah Seksyen 64-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sebuah restoran di Jalan Hang Tuah Melaka diarah tutup 2 minggu kerana beroperasi dalam persekitaran yang kotor. Arahan penutupan 14 hari itu selepas Jabatan Kesihatan Negeri Melaka melakukan pemeriksaan mengejut susulan aduan awam. Restoran berkenaan sebelum ini pernah diarahkan tutup sebanyak 2 kali pada 2022. Bagaimanapun tetap mengulangi kesalahan serupa. Syarikat Perindustrian Kejuruteraan Mechanical Pro AIDS Sdn Bhd bersetuju membayar pampasan RM210,000 kepada bekas timbalan ketua pegawai eksekutifnya. Pampasan merangkumi bayaran ex gratia kepada Bob Jeffrey Ziegler yang mendakwa diberhentikan secara tidak adil pada Julai 2022. Persetujuan dicapai di luar mahkamah dan dikemukakan kepada Presiden Mahkamah Perindustrian. 1,360 unit telefon bimbit dirampas menerusi serbuan ops tiru membabitkan nilai RM54,500. Pengarah KPDN Perak maklumkan operasi tersebut dilaksana ke atas sebuah premis perniagaan di Jalan Kampar. Premis itu dipercayai membekalkan secara borong telefon bimbit pelbagai jenama di sekitar Ipoh. Pemilik premis iaitu seorang lelaki tempatan berusia 55 tahun turut ditahan. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM akan terima 2 lagi unit helikopter jenis Agusta AW139 dalam masa terdekat. Menteri Pembangunan dan Kerajaan Tempatan berkata menjelang tahun 2025, JBPM bakal memiliki 10 unit helikopter. Ini adalah rekod tertinggi bagi pemilikan helikopter oleh unit udara pasukan berkenaan. Paras air di empangan air hitam dilaporkan turun 1% setiap hari berikutan cuaca kering selain penggunaan bagi menyelesaikan 5 gangguan bekalan air di Pulau Pinang. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadan Bekalan Air Pulau Pinang berkata situasi itu bukan perkara baru. Plan kontingensi sedang dirangka bagi memastikan penurunan tidak terlalu signifikan di empangan berkenaan. Sempena Karnival Rakyat Pahang, beberapa jalan dan lencongan ditutup. Karnival berlangsung di dataran Sayangi Kuantan dan Padang Kemunting bermula hari ini hingga Ahad. Jalan Tanah Putih ditutup kedua-dua hala sepenuhnya sejak 30 Januari hingga 4 Februari. Pengguna boleh melalui Jalan Datuk Wong Ah Chang, Jalan Kemunting, Jalan Pintasan Kuantan, Jalan Tanjung Lumpur ke Jambatan Putra sebagai jalan alternatif. Pulau Pinang menjadi tuan rumah bagi penganjuran Kongres Dunia Persatuan Pengiklanan Antarabangsa IAA edisi ke-45 yang akan berlangsung 6 hingga 8 Mac ini. IAA merupakan persatuan global yang mewakili semua bidang industri pemasaran dan komunikasi pemasaran. Penganjuran Kongres ini adalah sejajar dengan visi Pinang 2030 serta ia dilihat dapat mempamerkan potensi pelaburan di Pulau Pinang. Felcra Berhad menyasarkan gandaan pengeluaran 3 juta ayam pedaging setahun selepas projek kompleks ternakan ayam pedaging di Tanjung 100 Pahang siap Disember tahun ini. Fasa pertama pelaksanaan projek, pengeluaran ayam yang mampu dihasilkan hanya sekitar 1.5 juta ekor setahun. Setakat ini, perkembangan projek perintis di Tanjung 100 sudah melebihi 80% dan berjalan lancar walaupun mengalami sedikit kelewatan. Mardi diarah memantau rapat pertumbuhan dan pengeluaran bawang merah Mardi BAW1. Ia bagi memenuhi matlamat pengurangan import bawang. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berkata data diperoleh
mampu membantu kementerian merangka pelan penanaman bawang merah tempatan secara besar-besaran. Penyelidikan yang dijalankan pada tahun lepas menghasilkan tiga jenis bawang merah iaitu BAW1, BAW2 dan BAW3. Insentif pengeluaran getah IPG bagi pekebun kecil diaktifkan bagi semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak berdasarkan pengeluaran Januari 2024. Lembaga Getah Malaysia LGM maklumkan pekebun kecil layak menerima bayaran IPG bermula 1 hingga 29 Februari ini. Stesen pengecas kenderaan elektrik EV di Malaysia disaran menyediakan selimut kebakaran EV yang telah mendapat pengujian dan persijilan Sirim Berhad. Menteri Pelaburan, Dagangan dan Industri berkata ia penting bagi mengawal kebakaran daripada meribak. Sirim QAS International bertanggungjawab dalam proses pengujian dan persijilan agar produk itu memenuhi keperluan standard yang ditetapkan. Ekspor barangan Malaysia dijangka pulih dan berkembang 5.2% tahun ini susulan peningkatan semula aktiviti perdagangan dan pengeluaran global. Menurut MIDF Research, sentimen optimis dalam kalangan pengeluar tempatan meningkat sedikit sejak Disember 2023 dan permintaan diujur terus pulih. Potensi program jaminan dan pengiktirafan pelancongan dan hospitaliti Mesra Muslim MFAR akan dikembangkan sebagai akreditasi yang menjadi rujukan peringkat antarabangsa. Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya berkata garis panduan di bawah MFAR memberi fokus memenuhi keperluan dan kemudahan bagi pelancongan Muslim sekaligus meningkatkan reputasi negara yang menawarkan destinasi pelancongan Mesra Muslim. Jurucakap Kementerian Luar Qatar maklumkan Hamas telah memberi pengesahan awal positif kepada rundingan gencatan senjata di Gaza serta perjanjian pembebasan tembusan. Rundingan itu telah diluluskan Zionis dan mendapat pengesahan awal yang positif daripada Hamas. Kata positif, kedua-dua pihak bersetuju melaksanakan gencatan senjata. Pemimpin Hamas dijangka tiba di Kaherah bagi mengadakan rundingan mengenai gencatan senjata yang dicadangkan. Situasi ibu hamil di semenanjung Gaza semakin parah dan terdedah risiko keguguran akibat keganasan rejim Israel. Kementerian Kesihatan Palestin melaporkan 300% kenaikan kadar keguguran berlaku sejak konflik tercetus. Sekurang-kurangnya 60,000 wanita mengandung berada dalam bahaya berikutan tiada penjagaan kesihatan dan kesukaran untuk ke hospital. Amerika Syarikat menyekat 4 pendatang Yahudi selepas mereka dituduh melakukan keganasan terhadap orang awam dan kemusnahan harta benda di Tebing Barat. Aset kesemua individu terbabit di Amerika Syarikat juga akan dibekukan. Rakyat dan sektor perniagaan di negara itu turut dilarang berurusan dengan individu terbabit. Tentera Laut Diraja Thailand dan Tentera Laut Amerika Syarikat akan bekerjasama menjalankan misi menyelamat HTMS Sukhothai yang karam di Teluk Thailand pada 2022. Misi bersama itu akan dijalankan sebagai latihan Cobra Gold 2024 yang dijadual berlangsung pada 27 Februari hingga 10 Mac. Ia dilaksanakan susulan hubungan persahabatan yang terjalin antara Tentera Laut kedua-dua negara. Dua terbunuh manakala 165 lagi cedera dalam letupan depo simpanan minyak di Nairobi, Kenya. Insiden berlaku ketika pekerja sedang mengisi silinder gas di depo yang terletak di daerah Ekspakasi. Media Nation melaporkan pasukan kecemasan tidak sampai ke lokasi walaupun selepas 2 jam letupan berlaku. Setakat ini kira-kira 100 penduduk dipindahkan ke lokasi selamat. Serada Kanta 744 berakhir di sini. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan.